daripada nyawa mahal. Sedang berbincang-bincang masalah perikanan antara bos Lele dengan bos Mujair nih, lihat. Oh, larpa nanti. Tuh, larpa. Salah. Gimana bos Lele? Larpa Pak Didin gimana? Pada apa? Ya sedikit lah. Sedikit. Pada mati. Pada mati. Ada 95% mati. Mati. Bagus. Bagus. Katanya gak mati, gak ada yang mati, Rahul. Kegentian 5% yang hidup itu keganti. Oh, iya. Modal.